Assalamualaikum. Siapa yang dah masuk, boleh get ready dengan buku nota, alat tulis dan juga kalkulator. Hari ini kita nak buat matematik tingkatan 3. Matematik tingkatan 3, bab 3. Tung-tung-tung-tung. Hai, Assalamualaikum. Okey, siapa yang baru masuk boleh get ready dengan buku nota, alat tulis, kalkulator. Sambil-sambil tu boleh ajak kawan-kawan sebelum kita mula. Okey, hari ni kita buat matematik tingkatan 3, bab 3, simpanan dan pelaburan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam, cikgu. Cikgu, cikgu sihat ke? Sihat, alhamdulillah. Okey, cepat boleh ajak kawan-kawan awak. Hari ni kita buat matematik tingkatan 3, bab 3. Yang apa tak suka tu? Okey, sebelum kita mula, boleh. Go. Pi ajak kawan-kawan cepat. Satgi, kita dah mula dah Satgi. Dia tak ada patah balik dah. Ting-ting-ting-ting. Okay, come. Jemput, pergi ajak kawan-kawan dulu. Matematik tingkatan 3. Matematik tingkatan 3. Simpanan dan pelaburan. Kredit dan hutang. Teng-teng-teng-teng. Sekejap, sambil-sambil tu saya nak tengok sikit soalan. Cepat ajak kawan-kawan awak tingkatan 3. Matematik tingkatan 3, simpanan dan pelaburan. Okey? Cepat ajak mereka kan. Sambil-sambil tu saya nak tengok soalan. Nak cari soalan ni. Ding-ding-ding-ding. Assalamualaikum cikgu, saya hadir. Okey. Jebat, awak nama apa Jebat? cikgu UMNO ke? Tak. Saya Perlis. Biru kuning. Oh, Jebat nama Aiman. Okey. Aiman ambil kehadiran, siapa tak datang hari ni? Warna biru tu tercut. Ini biru, tahu tak ni tudung apa ni? Inilah biru fast track. Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam. Hari ni kita buat matematik tingkatan 3. Bab 3, simpanan dan pelaburan. Ting-ting-ting-ting. Semua hadir cikgu, yeah. Saya bukan ketua kelas. Inilah masanya awak kena perform menjadi ketua kelas. Kenapa tak buka lampu? Saja. Cikgu, kalau share tu dikira simpanan ke pelaburan? Pelaburan. Ting-ting-ting-ting-ting-ting.
Saya penolong. Penolong tu siapa tu? Ramah-ramah tu nama apa? Oh, letaklah nama baru dah saya tahu. Jebat nama Aiman. Ramah-ramah nama apa ni? Penolong. Pelaburan jenis apa, cikgu? Pelaburan amanah saham. Balkis. Cikgu, petang esok buatlah live form 3 punya. Hampa. Saya bukan tak mau buat. Tapi kalau saya buat, saya ingat apa tidur. Kan petang. Saya ayah cikgu. Rejun naik dinosaur. Kejap saya nak hafal. Jebat tadi Aiman. Rama-rama Balkis. Ayah dinosaur. Okay. Petang nak main bola kan? Petang nak main bola. Walaupun tak boleh main, tapi nak main juga. Saya Jane cantik. Tak tanya pun yang tu. Saya kenal kan? Remy, adakah nama awak Remy? Ha, ke username tu bukan nama sebenar? Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam. Buat pukul 3 sampai pukul 5 cikgu. Saya exam hari Ahad. Oh, pandai hamba. Time pun exam sangat-sangat dah. Ha. Cikgu buat dah pagi, cikgu buat dah petang, cikgu buat dah tengah malam. Cikgu buat pukul 3 pagi pun kami join. Bukan main ke hamba. Hari ni buat simpanan dan pelaburan kan? Ya, betul. Terima kasih. Bagi love kat saya. Tolong cikgu help. Oh, pandai ah. Time ni barulah memerlukan saya. Oh. Sebelum ni, tanya khabar pun tak. Cikgu, hari Isnin minggu depan, cikgu nak ajar buat berapa? Hari Sabtu baru kita bincang. Terima kasih, Sofia. Cikgu sakit apa? Panjang ceritanya. Mat saya Isnin, cikgu. So, cikgu pun tu cinta, ha? Tak ada? Cinta pun tak pernah. Saya merdeka dah, cikgu. Wah! Seronoklah dah merdeka. Saya baru jumpa je lah cikgu beberapa hari yang lepas. Cikgu terima kasih tau ajar matematik. Senang faham. Kan? Sama-sama. Alhamdulillah cikgu tadi exam mat okey je. Okey je? Dia tak ada batuk-batuk ke demam ke tak ada? Okey je. Okey, so untuk hari ni kita akan buat simpanan dan pelaburan matematik tingkatan 3. Hari ni term tingkatan 3 kan? Esok term tingkatan 2 balik. Hari Sabtu ni, jangan lupa ya, jemputlah. Join live saya ramai-ramai. Kita nak bincang untuk tajuk minggu depan pula. Kalau awak terlepas, terima je lah tajuk apa pun. Semoga cikgu sihat selalu. Amin. Boleh kan cikgu esok petang malam? Sat, kalau esok petang, kalau awak seorang je saya tak mau. Cuba awak ajak geng awak. Setakat ni saya nak tahu berapa orang yang setuju untuk petang esok. Kalau awak seorang je, cancel. Exam mat itu susah sangat cikgu. Biasalah. Hidup ni banyak dengan cabaran. Kah ramai-ramai setuju? Saya setuju. Baru 2 orang. Tak janji esok ada training. Nampak? Dia tak boleh. Dia ada training. Ha. Esok form 2 ke? Esok malam form 2. Pika setuju. Baki setuju. Baru 4 orang. 4 orang belum menjanjikan apa-apa. Setuju. Oh, setuju. Ya, campur ni. Saya setuju, cik. Setuju. Apa yang abang setuju ni? Ke yang baru masuk pun setuju je. Padahal tak tahu apa pun. Benda apa yang setuju pun tak tahulah tu. Semua kena setuju. Pandai abang. Dah terdesak orang cari saya.
Tak tahu, saya setuju je. Nampak? Kasih coki-coki dulu baru setuju. Kan? Ha, kau dapat coki-coki seorang satu pun nice juga. Setuju apa? Cikgu nak ajar apa ni hari ni? Matematik tingkatan 3, simpanan dan pelaburan. Oh, jebat ketua kelas kena dengar cakap dia. Bab 6 dah cikgu, saya besok exam. Tak boleh, perbincangan telah dibuat. So, tajuk ni kita dah tentukan untuk minggu ni. Untuk minggu depan kita tak tentukan lagi. Untuk minggu ni awak bagilah, minta lah tajuk apa pun. No. Sebab dah bincang. Dah bincang nak tajuk apa. Setiap hari satu tajuk je. So that awak boleh fokus. Okay, dah ready? Tak faham. Apa yang tak faham tu? Bab 6 tajuk apa ya? Saya kalau kita habis awal sekejap lagi, insyaAllah saya tengok kejap. Kalau habis cukup-cukup je, tak sempat lah. Cikgu jom lah bulan sekejap lagi ngantuk tak fokus. Iya, nak mula dah ni. Marah kat saya pula. Tak mahu kawan. Dek. Malam ni up sampai pukul 1. Tak boleh. Kita kan Cinderella. Cinderella pukul 12 dah kena tutup. Okay, simpanan dan pelaburan. Semalam cikgu tak bertukar pun. Saya tak tukar lah depan orang. Takutnya tengok bab ni. Ya, tajuk ni saya yang cikgu dia pun first time jumpa pun saya takut. Tambah lambat as student. Ni pedio ni dia buat secret-secret apa pula lah ni. Okay dah cukup. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay. So, hari ni kita akan belajar tajuk simpanan dan pelaburan dalam tingkatan 3, bab 3, tajuk dia simpanan, pelaburan, kredit dan hutang. Tapi kalau saya nak masuk 4-4, tak sempat saya rasanya. Jadi, cikgu mulakan dengan simpanan dan pelaburan dulu. Okay, untuk tajuk simpanan dan pelaburan pun dia pecah nanti. Simpanan itu apa, pelaburan itu apa. Jadi, kita fokus satu dulu. Okay, which is simpanan. Okay. Saling ke cikgu, ikut suka hampa lah. Hampa. Kalau hampa rasa macam ingat sampai bila-bila, tak payah saling. Line lag. Line saya ke lag? Screenshot pun boleh. Saya tak percaya dengan screenshot hampa. Screenshot tu hanya sekadar dekat telefon tu je. Okay dah, saya mula . Okay, so first, simpanan. Simpanan ni secara generalnya ialah simpan duit lah. Kita simpan duit dekat mana? Simpan duit dalam bank. In this case lah, okay, simpan duit dalam bank. Cerita dia hari ni, kita simpan duit dalam bank. Kalau awak nak simpan dalam tabung ke, bawah bantai ke, bawah katil ke, tu punya pasal kat hampa. Tapi cerita saya ni, saya nak cerita pasal bank. Okay. Okay, so simpanan. Okay, dalam tajuk simpanan ni, awak akan jumpa dua formula iaitu faedah mudah dan juga faedah compound. Okay. Kenapa dia tak beberapa fokus lah? Okay. Okay, dia ada faedah mudah dan juga faedah faedah compound. Faedah mudah ni apa? Faedah mudah ni adalah macam kita simpan duit untuk certain amount, untuk certain masa, cukup masa nanti kita nak bawa keluar duit tu, kita tengok-tengok dalam bank kita, ada lebih sikit. Yang lebih tu lah kita panggil faedah. Okay. Usually faedah mudah.
So bila kita nak jumpa faedah compound ni? Faedah compound ni sama juga, kita simpan duit dalam bank tapi dia ada masa tertentu. Kalau awak bawa keluar duit sebelum masa yang ditetapkan tu, awak tak dapat faedah tu. Tapi kalau dia dah tetapkan dah, tak boleh bawa keluar sampai cukup 2 tahun contoh. So lepas 2 tahun tu awak nak bawa keluar duit, ada faedah compound. Dapat duit lebih sikit dia bagi. So itu kita panggil faedah compound. So apa beza faedah mudah dan faedah compound ni? Faedah mudah ni selalunya faedah yang biasa tu faedah mudah. Kalau faedah compound ni yang ada masa. Ada certain period. Selagi tak lepas masa tu, tak boleh buat keluar duit. Itu beza dia. Okay? Tajuk ni kena fokus ni. Awak terlepas ni, habis. Kyok. Okay, so simpanan dalam tajuk ni, simpanan dipecahkan kepada 3 jenis simpanan. Iaitu simpanan, akaun simpanan, akaun simpanan tetap dan juga akaun semasa. Okay, untuk akaun simpanan yang biasa tu, yang first ni, akaun simpanan. Okay, untuk akaun simpanan ni, kita nak cerita dari segi apa dulu? Dari segi cara nak buat keluar duit. Okay, apa beza 3 jenis akaun ni? Okay, in terms of cara nak buat keluar duit ataupun cash withdrawal lah. Okay, so untuk akaun simpanan, kita boleh buat keluar bila-bila masa macam. Okay. Awak nak keluar bila-bila pun boleh, tak ada masalah. Untuk akaun simpanan tetap, macam tadi saya cakap, saya catat sikit lah. Bila-bila pun boleh. Untuk akaun simpanan tetap ni, dia ada masa dia. Ataupun kita panggil dia tempoh matang. Selepas tempoh matang, baru boleh keluarkan duit. Okay. Yang ketiga, akaun semasa. Akaun semasa pun boleh bila-bila juga. Set kenapa? Screen saya ni set blur set ni eh. Okay. Okay, apa beza 3 akaun ni? Akaun simpanan ni macam kita akaun simpanan macam kita simpan duit sekarang tu. CIMB ke, Maybank ke, apa-apa semua tu. Tu biasa punya tu kita panggil akaun simpanan. Okay, akaun simpanan tetap ni, dia ada tempoh. Okay, tempoh matang. So, selagi tempoh tu tak habis, awak tak boleh keluarkan duit. Memang tak boleh bawa keluar duit langsung ke cikgu. Kalau terdesak nak pakai sangat-sangat, boleh sebenarnya. Akaun simpanan tetap ni boleh bawa keluar. Tapi, kalau awak bawa keluar duit sebelum cukup masa dia tu, awak tak dapat faedah lah. Sebab faedah dia akan dapat selepas tempoh matang saja. Kalau sebelum tempoh matang tu dah buat keluar duit, tak ada faedah. Okay. Akaun semasa pun boleh buat keluar bila-bila masa saja. Tak ada masalah. Okay. Ini first aspect in terms of cash withdrawal. Cara buat keluar duit. Okay. Yang kedua, macam mana nak buat keluar duit? Yang ni bila nak buat keluar duit kan? Yang kedua ni, bila boleh buat keluar duit? Ataupun macam mana nak buat keluar? Untuk akaun simpanan ni, kita boleh guna ATM. Boleh pergi kaunter. Lepas tu boleh transfer. Internet lah. Internet ni mewakili lah transfer ke dan sebagainya. Okay. Kenapa saya rasa macam kelabu sikit lah. Dia jadi macam tak berapa nak syak. Itu sebab saya bergerak-gerak. Okay, untuk akaun simpanan tetap pula, dia boleh secara internet ataupun counter. Pergi counter. Okay, manakala untuk akaun semasa ni, special dia, macam mana awak nak kenal, dia boleh guna check. Okay. Yang lain-lain pun boleh. ATM, counter. Cuma special dia check. Dia boleh guna check pun boleh.
Counter. Internet pun boleh. ATM tak boleh ke cikgu? Simpanan tetap. Yang ni selalunya tak boleh. Untuk jenis akaun simpanan ni, counter ataupun ATM tak boleh. Sebab, apa saya cakap ni? Selalunya untuk akaun simpanan tetap ni, dia kena pergi counter. Sebab dia nak kena check dulu status awak, macam mana dah lepas tempoh matang ke belum. Sebab tu dia tak boleh ATM. Okay. Yang saya highlightkan di sini sangat penting ya. Sebab saya buat kolom highlight. Untuk akaun semasa ni awak ingat ni. Check. Untuk yang first tadi. Yang ni. Tempoh matang. Selepas tempoh matang. Maksudnya kalau awak jumpa keyword ni. Oh tahu dah yang ni. Keyword ni oh tahu dah yang ni punya. Okay. Akaun semasa ni selalunya digunakan untuk bisnes. Macam bisnes-bisnes, akaun semasa lah. Akaun simpanan tetap ataupun akaun simpanan ni lebih kurang. Cuma yang ni macam kita keperluan, macam kita pakai biasa hari-hari tu. Yang ni untuk yang certain period dah. Dia tempoh matang sikit lah. Ni kat situ lah lain sikit. Okay. Yang ketiga, in terms of faedah. In terms of dia punya faedah. Faedah tu yang dia dapat lah, duit yang dia dapat free tu. Kita panggil faedah. Okay, yang ni antara ketiga-tiga ni, akaun simpanan tetap tinggi faedah dia. Faedah dia tinggi. Sebab tu orang sanggup tunggu tempoh matang untuk dapatkan faedah dia. Sebab faedah dia tinggi. Berapa tinggi tu saya tak tahulah. Okay. So, kenapa dia tinggi? Sebab dia depend on matured value, bukan matured value, bukan. Tempoh matang dia tu. Bergantung kepada tempoh dia. Sebab tu dia tinggi. Yang ni, untuk akaun semasa ni boleh dikatakan no interest ataupun no interest lah. Ataupun tiada faedah. Kalau ada pun sangat sikit. Okay. Nampak kau situ dia kecil gila. Okay. Yang ni dia lebih rendah. Lebih rendah daripada simpanan tetap. Okay. Dah tu kot. Yang tu je kot yang awak kena tahu. Sorry cikgu, lambat ketuk tampi 10 kali. Okay, so sekali lagi saya explain secara general. Okay, kita ada 3 jenis akaun simpanan. Maksudnya macam mana kita nak simpan duit dalam bank. So, akaun simpanan yang biasa kita guna hari-hari, boleh buat keluar bila-bila masa tu, this is kita panggil akaun simpanan lah. Akaun simpanan biasa. Okay, bila-bila boleh buat keluar, nak buat keluar, boleh pergi ATM, internet, counter, transfer online, semua boleh. Okay. Lepas tu untuk akaun simpanan tetap ni lebih kurang macam akaun simpanan awal-awal tadi, sama je. Cuma kelebihan dia, dia ada tempoh matang. Kenapa dia ada tempoh matang ni? Sebab bila dia akan tunggu certain period tu, masa tu faedah dia akan dapat lebih tinggi. Okay. Manakala untuk akaun semasa ni selalunya digunakan untuk tujuan bisnes. Orang yang ada bisnes, perniagaan dan sebagainya, dia nak buat gaji anak-anak buah dia tu, dia guna ni lah. Sebab apa? Dia lebih teratur. Dia ada penyata bulan, setiap bulan lebih cantik sikit. That's why lah diorang pilih akaun semasa ni. Walaupun interest tak ada sangat pun. Tapi disebabkan dia ada penyata bulan-bulan tu, cantik, comel, teratur. That's why lah bisnes selalu pilih akaun semasa. Okay. Settle. Inilah 3 jenis simpanan tu. So untuk kira 3 jenis simpanan tadi ni menggunakan 2 formula ni tadilah. Sama ada faedah mudah ataupun faedah compound. Dan untuk faedah compound ni confirm-confirm dia kira untuk yang ni. Akaun simpanan tetap. Sebab apa? Dia ada tempoh matang. Okay. Kenapa cikgu cakap yang ni memang confirm-confirm nak kira untuk faedah akaun simpanan tetap? Sebab MV merujuk kepada matured value. Nilai matang.
Ni maksud dia ni MV ni matured value ataupun bahasa Melayu dia nilai matang. Mana kita jumpa perkataan matang-matang ni? Kat sini lah tadi. Akaun simpanan tetap tu. Okay. Okay, ni dah ke? Saya nak back to formula just now. Dah? Barulah nampak sikit. Lampu saya jauh sikit. Done. 3, 2, 1. Cantik je sang cikgu. Bukan tulisan je cantik. Orang dia pun cantik. Dah. Okay. Serta saya kembali kepada formula tadi. Okay. Untuk semua jenis simpanan ataupun semua jenis soalan simpanan, confirm-confirm masuk guna nak kira faedah guna formula ni, iaitu faedah mudah. I equals to PRT. Kecuali untuk nilai matang sahaja ataupun akaun simpanan tetap, baru guna yang ni. Selain pada tu, semua guna yang ni. Okay? Ada satu kes je pakai yang ni, iaitu akaun simpanan tetap pakai ni. Yang lain-lain, semua pakai ni. Okay, so kita fokus kepada formula pula. Apa maksud I? I ni maksudnya interest. Apa maksud interest tu? Interest tu faedah lah. Kenapa dia pakai I? Sebab dia nak generalize bahasa Melayu dengan bahasa Inggeris. So dia pakai I lah, dia tak pakai F. Okay, so I equals to interest. Faedah berapa awak dapat kalau awak simpan tu? P principal. Principal tu apa? Principal tu ialah berapa amount duit yang kita simpan. Saya tulis ni wang lah. Wang simpan. Okay, R tu apa? R tu rate. Ataupun kadar. Okay, kadar. Kadar ni nak selamat tulis dalam perpuluhan. Buat nota kat awak sekarang. Rate ni selalunya dia akan bagi dalam bentuk percentage. Dia akan cakap, dalam masa setahun awak akan dapat 5% sekian. Tapi, saya nak jalan selamat tukarkan kepada perpuluhan. Saya highlight di sini. Kalau awak tak ikut cakap saya, bolehlah terjun bangunan sama-sama. Okay, kadar ni selalu dia akan bagi dalam bentuk peratus. Saya nak awak tukar kepada perpuluhan. And then T merujuk kepada time. Masa ni always make sure dalam tahun. Dia bagi bulan ke, dia bagi minggu ke, dia bagi hari ke, tukar bagi jadi tahun. Selagi tak tukar, salah nanti. Apa benda orang bertulis banyak-banyak ni? Pelabur yang manakah merupakan pelabur yang bijak? Berikan justifikasi. Justifikasi pelabur sebab murah dan kena bakar. Sekejap kita bincang lah tu. Kita tengok ni lho. Okay. Boleh? So, I ni interest. P ni berapa duit yang kita simpan. R adalah kadar faedah yang kita akan dapat. Selalunya dia akan bagi dalam bentuk peratus R ni. Tapi cikgu nak awak tukar bagi jadi perpuluhan. Ni, take note this one. Saya nak tukar bagi jadi perpuluhan. And then T merujukkan kepada masa. Always make sure dalam tahun. Tak kira lah dia bagi minggu ke hari ke, make sure tukar jadi tahun. Okay, settle. Untuk the first formula. Okay, the second formula. MV equals to P 1 plus R over N to the power of NT. MV merujuk kepada nilai matang. Maksudnya duit lah nilai matang tu. Duit yang awak dapat selepas nilai matang tu, nama dia MV. Okay, nilai matang, duit lah, duit, wang. Ni wang. Okay, P ni sama macam tadi, principal, wang yang awak simpan. R ni sama macam atas, kadar, make sure tulis dalam bentuk perpuluhan. T pun sama macam kat atas tadi,
masa, make sure dalam tahun. Okay. And. Okay. And ni merujuk kepada bilangan faedah dikompaunkan dalam setahun. Salin sebiji-sebiji ayat ni. N ni apa maksud N ni? N ni ialah bilangan faedah dikompaunkan dalam setahun. Maksudnya, dalam setahun tu berapa kali faedah awak tu dikompaunkan. Okay. Nanti dalam soalan nanti awak akan jumpa. Dia akan cakap faedah dikompaunkan setiap 6 bulan. So kalau 6 bulan. Tapi kat sini dia cakap setahun. Kalau 6 bulan sekali dapat faedah. Kalau setahun berapa kali dapat? 2 kalilah sebab setahun ada 12 bulan. So macam mana nak kira tu saya kita tengok. Okay. Ni maksud dia dalam setahun. Wajib salin ni. Okay. Settle. Done. Sudahkah? Oh, berat-berat tajuk hari ni. Dia memerlukan fokus. Awak lepas satu step je, habis jatuh tu golek. Dah, okay. So, ini serba sikit pasal simpanan lah. Okay, soalan sekejap kita tengok terus. Okay, now kita nak tengok pula kepada pelaburan. Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam. Lambatlah awak ni. Memang berat cikgu. Ya, berat nanang. Okay, now kita nak tengok pula pelaburan. Okay, cikgu ada tuition ke cikgu kat sekolah? Cikgu ada tuition ke cikgu kat sekolah? Maksudnya apa tu? Deng. Lupa sah tadi. Apa tu? Haha, saya tengok je ni. Apa ni? Tak faham. Apa tanya apa ni kat saya? Lupa nak screenshot yang tadi. Oh, ni. Yang mana? Atas ke bawah? Kena sekali terus atas bawah ni. Nah. Semua sekaligus terus. Swipe ke tepi. Nak bagi hilangkan komen kawan awak. Okay, dah? Cikgu mengajar di tuition ke atau mengajar di sekolah? Oh, itu soalan awak. Saya ajar dekat tuition. Sebelum ni saya ajar dekat sekolah. Lepas tu saya tak mahu dah pergi sekolah. Saya ajar tuition pula. Lepas tu tak mahu dah pergi tuition. Ajar kat rumah pula. Okay, dah settle. Okay, now back to pelaburan. Okay, untuk pelaburan, Bismillahirrahmanirrahim. Okay, sagi baru kita buat soalan ya. Ngantuk cikgu, sabarlah. Yang ni dulu. Lepas ni kita take 5. Yang ni dulu. Dia sebelum saya nak buat soalan, saya kena cerita dulu. Hari yang pun tak tahu. Okay, pelaburan. Cikgu lama. Saya pun lapar ni. Nampak kat sebelah saya ni. Oh, ampun tak nampak lah. Kat sebelah saya ni, ada makanan. Saya tunggu masa je. Okay, pelaburan. Aduh, astaghfirullahaladzim. Sabar. Okay, pelaburan. Okay, dalam tajuk pelaburan, saya ambil yang bawah ni dululah. Pelaburan dalam silibus awak ni, ada 3 jenis pelaburan. Sebelah saya ada tombol. Banyak gangguan betul. Okay, kita ada 3 jenis pelaburan. Yang pertama ialah saham. Okay, yang kedua ialah amanah saham. Dan yang ketiga adalah hartanah. Okay. Okay. Tingkatan 3 ya. Betul. Okay, apa maksud saham ni? Saham ni ialah pegangan hak milik sesuatu syarikat dalam bentuk ikuiti, pulangan pelaburan. Senang cerita dia.
dia ada, dia melabur duit dia dengan membeli saham. So, apa jenis pulangan dia, apa yang dia akan dapat nanti, dia akan dapat dividen dan juga keuntungan modal. Dividen tu apa? Dividen tu macam, lebih kurang macam faedah tadi. Tapi kalau faedah tu, kita simpan duit dalam bank, kita dapat faedah. This one disebabkan kita labur duit dengan beli saham, keuntungan saham tu kita panggil dividen. Okay? So kita ada saham tadi, kita beli saham tu, oh kita dapat untung. Untung tu kita panggil dividen. Lepas tu ada satu masa nanti kita dah tak nak lah saham ni, kita nak jual saham tu. Hasil daripada kita jual saham tu nama dia keuntungan modal. So dua ni adalah keuntungan yang awak dapat kalau awak melabur dalam saham. Kalau awak melabur, awak ada duit, contohlah awak ada duit seketul RM1,000. Awak beli saham, orang-orang lawan lah. Oh, saham naik, saham turun dan sebagainya tu, itu kita panggil dividen. Lepas tu awak jual balik saham tu, awak tak mahu dalam saham tu, awak jual balik saham tu, awak akan dapat balik modal awak. Tu keuntungan modal. Okay, so pulangan untuk saham ada dua je. Dividen dan juga keuntungan modal. Jadi penting ya. Sebab saat ini bila kita baca soalan nanti, kita kena identify dia yang mana satu. Okay. Ini yang pertama. Jenis pelaburan yang pertama iaitu saham. Dividen dan juga keuntungan modal. Okay. Yang kedua, amanah saham. Apa beza amanah saham dengan saham besok ni, cikgu? Okay. Amanah saham ni lebih kurang macam saham tadi. Cuma perbezaan dia ialah dia ada orang tengah. Maksudnya awak nak beli saham tapi awak tak reti. Awak tolong, awak amanahkan orang tengah tu untuk tolong belikan saham. Sebab tu dia ada amanah saham. Sebab ada orang tengah yang kita amanahkan dia untuk tolong beli, tolong jaga dan sebagainya. That's why nama dia amanah saham. Dia orang tengah, okay? Alamak, perniagaan. Bukan perniagaan. Ini form 3 punya. Simpanan dan pelaburan. Cara kita nak jaga duit kita. Okay. So, saham macam tadi, dividen dan keuntungan modal. Amanah saham ni pun sama. Cuma yang ni, kenapa nama dia amanah? Sebab kita amanahkan orang lain untuk belikan saham, jagakan saham. Sebab itulah nama dia amanah saham. Okay. So, apa jenis pulangan dia ataupun apakah jenis keuntungan dia? Yang pertama, dividen. Sama macam tadi. Yang kedua, keuntungan modal. Sama macam tadi, kalau kita dah jual balik saham tu, kita akan dapat balik keuntungan modal. Dan yang ketiga ialah share bonus. Share bonus ni daripada mana? Share bonus ni daripada orang yang kita amanahkan untuk beli saham tadi, yang jaga saham kita tadi. Ini share bonus tu dapat daripada dia. Sebab itulah saham dengan amanah saham sama, cuma beza dia ada share bonus. Mana dapat ni? Daripada orang yang kita amanahkan tadi. Okay, dia bukanlah orang. It can be a company ke yang kita amanahkan tu. Cuma senang cerita saya sebut orang lah. Okay, settle. Ini jenis pelaburan pertama. Ini jenis pelaburan yang kedua. Jenis pelaburan yang ketiga iaitu hartanah. Hartanah ni apa? Maksudnya hartanah ni merangkumi. Kita beli tanah ke, kita beli kedai ke, kita beli rumah ke, dan kita sewakan ke, lot kedai ke. Apa-apa yang melibatkan tanah lah. Kita beli tanah ataupun kita beli lot kedai. Lot kedai kan duduk atas tanah. Sebab tu nama dia hartanah. Ingat macam tu. Form 3 ke form 4 ni cikgu? Form 3, simpanan dan pelaburan. Okay. So hartanah ni apa jenis pulangan dia? Pulangan dia sewa. Contohnya kalau awak beli lot kedai tadi, awak tak guna pun, awak bagi orang sewa. So orang banyak duit sewa kat awak kan tiap-tiap bulan kan? So sewa tu dikategorikan sebagai untung awak tiap-tiap bulan jugalah. Pulangan dia. Okay. Keuntungan modal ni apa? Sama juga macam tadi, saham dan juga amanah saham. Keuntungan modal ni maksudnya kita dapat balik duit kita bila kita jual balik benda tu. Tadi awak beli lot kedai, lepas tu awak bagi sewa, awak dapatlah duit sewa tu. Awak tak maulah lot kedai tu, awak jual balik, awak dapat balik duit awak yang awak beli mula-mula tadi tu.
Sama juga macam tanah. Awak beli tanah. Tanah tu awak usahakan buat pertanian lah. Awak tanam, bercucuk tanam lah apa semua tu. Hasil daripada tu, itu adalah untung awak. Selain daripada tu, kalau awak tak mahu dah tanah tu, tak larat lah nak jaga, awak jual. So, bila awak jual tu, awak dapat balik untung awak. Hasil daripada awak beli mula-mula tadi tu. Okay? So, apa yang cikgu dah merapu panjang-panjang sangat ni cikgu? Sebenarnya, saya nak terangkan yang ni lah. Kalau saham, ingat dua benda ni. Kalau amanah saham, ingat tiga benda ni. Kalau hartanah, ingat dua ni. Kenapa kena ingat benda lah ni? Sebab daripada soalan penyelesaian masalah lagi, ayat yang panjang-panjang tu, kita kena identify. Ada benda ni ke? Ada benda ni ke? Ada benda ni. Baru boleh pilih formula apa nak pakai. Kalau yang ni awak tak boleh bawa keluar daripada soalan, tak boleh jawab soalan. Sebab tu lah saya boleh tengok panjang-panjang ni dulu sebelum kita buat soalan. Okay. Boleh? Faham? Capital letter lagi, caps lock lagi dia punya faham tu. Okay. Boleh saya teruskan? Okay. Dah, ini settle. Dah screenshot, saya nak gerak ke atas pula. Boleh. Okay, atas ni. Okay. So, dalam tajuk pelaburan kita ada dua formula juga, iaitu ROI dan juga kos purata. Okay, screenshot cikgu. Boleh. Okay. ROI tu apa? ROI tu adalah return on investment. Ataupun bahasa Melayu dia nilai pulangan pelaburan. Okay. Nilai pulangan pelaburan ni apa? Maksudnya kita nak kira percentage tu kita untung ke kita rugi. Kalau nilai ROI ni awak dapat positif. Maksudnya percentage dia positif. Jawapan dia always dalam percentage ya untuk ROI ni. Kalau awak dapat positive value, contohlah 20%. Oh, maksudnya kita tahu kita untung. Pelaburan awak berjaya lah sebab awak untung. Tapi bila awak kira-kira-kira, alamak, kita dapat negatif 15%. Maksudnya awak rugi waktu tersebut. Okay, mungkinlah tak cukup promosi ke, orang tak nampak kedai ke apa dan sebagainya macam tu. Okay, so ROI ni kita nak tentukan lah kita untung ke kita rugi. Kalau positif untung, negatif rugi. So macam mana nak guna formula ni? Okay, formula ROI dia sama dengan jumlah pulangan bahagi dengan nilai pelaburan awal darab 100%. Okay, 100% tak ada masalah, memang ada dalam formula. Nilai pelaburan awal pun tak ada masalah sebab selalunya soalan akan mention awak melabur berapa mula-mula ni. Bawah ni tak ada masalah. Yang masalahnya atas ni. Jumlah pulangan. Ni yang akan masalah nanti. Okay. Kenapa cikgu cakap yang ni yang akan bermasalah nanti? Jumlah pulangan ni ditentukan daripada soalan. Kalau awak baca soalan, awak faham, awak boleh keluarkan apa benda pulangan dia yang ni tadi. Saham apa dia pulangan dia, amanah saham apa pulangan dia, hartanah apa pulangan dia. Kalau awak boleh identify benda lah ni, baru boleh tulis kat sini. Kalau hak tadi tu tak boleh identify, sini tak boleh kira. Ni kat sini. Sebab itulah saya boleh tengok dulu tadi. Okay, so semua benda halah yang kita identify daripada soalan tadi tu nak tulis kat sini, jumlah pulangan. Baru boleh kira kita untung ke kita rugi. Okay, settle untuk ROI. Yang kedua pula, kos purata. Kos purata ni untuk kira saham je. Tak kira lah sama ada amanah saham ataupun saham. Dia nak kira berapa harga untuk satu saham tu. Kalau kita beli ataupun jual balik. Yang ni jarang lah tanya. So, saya banyak fokus dekat sini lagi. Okay, ROI ni macam soalan wajib lah tanya. Dan awak selalu kantoi dekat sini. Jumlah pulangan ni. Cara nak buat keluar ni awak salah. Okay, settle. Okay, ada apa-apa nak tanya saya sebelum kita take 5? Lepas take 5, baru kita buat soalan. Hari ni saya sentuh simpanan dan pelaburan je dulu.
Kredit dengan hutang duduk lagi. Saya takut lagi kepala awak yang dah retak tu hancur tu kan. Okey, ha, ada tak nak tanya apa-apa untuk simpanan dan pelaburan sebelum kita buat soalan kejap lagi? Apa beza ROI positif dengan ROI negatif? Kalau ROI positif, maksudnya awak untung. Kalau ROI awak negatif, maksudnya awak rugi. Ha, macam mana nak tahu ROI kita positif ke negatif? Hasil daripada kita kira tadilah. ROI hartanah macam mana nak kira? Sama. ROI ni, function dia tiga-tiga ni boleh kira. Ah, macam mana nak kira untuk hartanah? Kalau ada sewa, tulis dekat atas ni. Contohlah, sewa dia dah dapat sebulan RM500. Pulangan modal dia dapat RM5,000. So, RM5,500 per dengan berapa dia melabur awal-awal tu, contohlah RM2,000. Darab dengan RM1. Ah, dapatlah jawapan ROI. Ah, so, ROI ni tiga-tiga ni boleh pakai. Share bonus tu apa guys? Dia tanya guys, bukan dia tanya cikgu. Cikgu nak tengok kertas yang pertama. Ni. Kenapa darab 100? Sebab kita nak cari peratus. Kan dulu kita belajar waktu dah jam 4, 5, 6. Kalau kita nak cari percentage, peratus, kena darab 100 kan? Faedah atas pinjaman dan faedah atas baki benda yang sama ke? Bukan. Faedah pinjaman dengan faedah atas baki tu dua benda yang berbeza. Okay. Dan faedah pinjaman dan faedah atas baki tu dua-dua untuk hutang. Tajuk lepas ni nanti untuk minggu depan ke. Ha, ni bukan under simpanan dan pelaburan. Yang tu bawah tajuk hutang. Kan bab ni kan simpanan, pelaburan, kredit dan hutang. Ah, yang hutang tu baru ada faedah atas baki. Dividen untuk apa cikgu? Dividen ni, mana dividen tadi? Dividen ni adalah keuntungan daripada kita main saham. Macam mana nak tahu bila masa nak? Macam mana nak tahu bila masa nak guna ROI? Soalan akan tanya. Cari nilai pulangan pelaburan bagi Ahmad, pelaburan Ahmad. Ha. So, dia dah cakap dah ROI. So, awak kira lah guna formula ROI. Dia akan mention. Don't worry. Nak kira kos seunit saham tu macam mana cikgu? Saya guna formula ni nanti. Yang ni simple je. Dan jarang dia tanya. Nantilah kita tengok soalan tu. So, yang ni simple je. Yang ni selalunya dia akan bagi tahu siap-siap berapa saham dia. Satu saham dia berapa ringgit. Berapa banyak saham yang ada, berapa banyak dia nak jual. Ha. So, boleh masukkan dalam formula terus. Okay, ada lagi nak tanya? Yang memerlukan awak kena tengok kertas ni? Simpanan? Pelaburan? Nah. Okay. Dah, kita take 5. Sambil-sambil tu saya tengok soalan kejap. Dah, baik. Saya nak pergi makan dulu cikgu nak. Boleh, boleh, boleh. Sila, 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 sila. Sebelum pukul 11, main sini balik. Okay. Sambil-sambil tu boleh. Nak minum air ke, nak pergi tandas ke, nak pergi makan coklat ke. Sebab tadi awak tak berkelip kan tengok saya explain. Sebab tajuk dia penting. Okay, takkan lock eye cikgu. Duk dengar je. Macam mana nak pro dalam bab ni? First tadi, macam saya explain tadi, awak fahamkan dulu. Simpanan ni, dia ada berapa jenis simpanan. Macam mana kita nak identify. Kemudian pelaburan. Ada berapa jenis pelaburan. Macam mana kita nak identify. Dia dapat untung dari segi apa. Sekian-sekian. Faham dulu. Bila dah faham, baru boleh buat soalan.
Sebab selagi awak tak faham, awak buat soalan, awak tak akan dapat benda tu. Sebab bila kita dah faham macam tadi, bila kita buat soalan, baru kita tahu, oh, yang ni dia melabur guna amanah saham. So, kita dah belajar tadi, oh, kalau amanah saham dia ada tiga jenis pulangan. Sama dia dapat dividen saja, ataupun dia dapat dividen dan juga share bonus, ataupun dia dapat tiga-tiga. Satu lagi, keuntungan modal. Macam tu. That's why cikgu explain dulu panjang-panjang tadi, awak boleh faham dulu konsep untuk setiap jenis simpanan dan pelaburan tu macam mana. Baru bila kita dapat soalan tu, kita boleh identify. Cikgu, apa itu tahap pelaburan dan tahap kecairan? Yang tu sabar Azad. Yang tu belum. Tahap kecairan tu, dia more kepada senang nak, macam mana nak explain lah. Senang nak bertukar menjadi duit. Contohnya, kalau saya compare in terms of saham dan juga hartanah, yang mana tahap kecairan dia lebih tinggi? Maksud dia hartanah. Sebab bila kita jual tanah, orang akan bagi duit terus kat kita. So tendensi untuk bertukar keuntungan tu menjadi duit. Itu maksud dia kecairan. Sebab kita dapat duit terus. Kenapa cikgu cakap saham tu tahap kecairan dia rendah? Sebab kalau kita main saham, kita tak dapat lagi duit. Kita baru dapat dividen. Dividen tu in terms of apa, kita tak tahu. Kita kena convert dulu jadi duit, baru boleh jadi duit. So nampak tak? Daripada awak dapat duit terus, ataupun awak dapat benda lain dulu, nanti baru tukar jadi duit. Itu maksud kecairan tu. Tendensi untuk dapat duit. Panjang sikit. So dia dalam bab ni, dia banyak istilah. Istilah tu adalah istilah sebenar. Bukan kita belajar je kita pakai. Tak, memang sebenar. Kalau awak pergi dunia luar nanti pun, awak dah besar nanti, awak join bisnes ke, awak nak melabur ke, perkataan-perkataan ni lah dia akan sebut. Saya nak jual saham, saya nak beli saham. Macam tu lah. Sambil-sambil lah. Ting-ting-ting-ting. Panjang-panjang soalan dia. Umur 15 basikal pun tak boleh beli, nak kena belajar matematik pengguna. Sekarang kan awak tengok influencer lah apalah semua, muda-muda lagi pun dah kaya-kaya kan. Mana tahu awak habis SPM ni, tengok-tengok dah dah jadi jutawan dah. Duk ni lah, no lah, melabur ni lah, melabur tu lah. Sebab tu lah sekarang makin muda, makin banyak kita belajar. Saya dulu pun tak ada dalam silibus saya. Maya tahu 15, umur 15 basikal tak ada, tiba-tiba ada kereta train. Mana tahu. Amin, amin. Soalannya panjang-panjang ya tajuk ni. Saya cuba untuk cari soalan yang pendek sikit. Apa itu share bonus? Jebat, tolong explain sat, jebat. Share bonus tu
kita dapat daripada amanah saham. Kalau saham, kita yang beli sendiri, kita yang jaga, kita yang jual. Tapi kalau amanah saham, kalau amanah saham, kita amanahkan suatu syarikat ataupun orang lain untuk belikan saham, untuk jagakan saham kita. Sebab tu nama dia amanah. Okay, kita amanahkan orang tersebut untuk jaga, beli dan sebagainya. So, mana datang share bonus tu? Share bonus tu awak dapat daripada orang yang kita amanahkan tadi tu. Ha. So, mungkinlah cara dia jaga tu bagus. Dia melabur dekat sana, melabur kat sini. So, dia dapat share bonus tu sebab kita amanahkan dia. So, dia bagilah share tu dekat kita nanti. Macam tu. Ding-ding-ding-ding. Baru satu soalan saya jumpa yang senang sikit nak bagi kat awak, level-level senang sikit. Soalan saya, hasil amanah saham ke cikgu? Lebih kurang lah. Okey, terima kasih cikgu. Sama. Share bonus ni dia macam upah lah kan? Ke salah? Tak juga. Bukan. Maksudnya hasil tu dia kongsi lah kan cikgu? Tak. Dia macam mana nak cakap? Contoh kan, awak. Saya orang yang diamanahkan. Awak, ni awak. Okay, awak nak beli saham tapi awak tak reti. So, awak amanahkan kat saya. Awak mai kat saya. Okay, mai kat saya. Saya yang akan tolong. Awak bayar duit. Awak bagi duit kat saya. Saya guna duit awak tu untuk, oh, pergi sana. Oh, beli saham ni. Sebab saham ni sekian, sekian, sekian. Dan macam ni, macam ni, macam ni. Saya yang tolong. Okay, sebab tu nama dia amanah. Sebab awak amanahkan kat saya. So, mana datang share bonus tu? Sebab kebijaksanaan saya menguruskan awak beli saham ni. So, saya melabur dengan beli saham sekian, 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 sekian. So, akan ada keuntungan dekat saya tu lebih. So, disebabkan awak melabur kat saya, saya share juga bonus yang saya dapat daripada saya hasil melabur-melabur kebijaksanaan saya tadi tu, saya bagi kat awak juga. Faham tak? Panjang cerita dia tu. Maaf, baru masuk. Cikgu, soalan ansuran macam mana? Ansuran tu bawah masuk bawah tajuk kredit dan hutang. Jelas cikgu, faham, faham? Maksud cikgu, iya. Takduk lah soalan yang senang. Saya jumpa satu lah. Level-level awak ni baru nak faham ni tak boleh bagi lagi soalan gabung-gabung. Sebab mostly soalan exam dia dah gabung dah siap-siap dah. Dalam satu soalan yang satu soalan tu kan dia ada anak A, anak B, anak C, anak D. Anak-anak dia tu dia dah gabung dah. Ada soalan kredit, ada soalan hutang, ada soalan simpanan macam tu. Ngantuklah cikgu. Tidurlah. Cuba try test lah soalan tu cikgu. Tak boleh. Kalau saya bagi soalan tu, saya kena explain dulu. Kredit, hutang tu, apa dia. Awak tak, saya tak explain lagi. Lagilah awak macam, ha? Tak pergi. Saya tahu. Saya faham. Saya pun pernah berada di tempat awak tu, set-set. Okay, saya ambil soalan daripada komputer saya lah. Ambil daripada laptop saya lah. So, soalan tu nanti saya suruh awak salin lah. Boleh? Sebab soalan yang simple-simple tu tak ada. Selasa ni UASA Maths. All the best. Boleh cikgu? Boleh.
Malam ni tajuk apa? Simpanan dan pelaburan, kredit dan hutang. Sabar je cikgu. Ulang 100 kali pun. Okey, boleh. Sebab itulah saya jadi cikgu. Kalau awak jadi cikgu, habis. Cikgu macam mana nak cari garis lurus? Allah! Garis lurus. Yang tu bukan hari ni. Hari ni kita tajuk simpanan dan pelaburan. Okey, ni soalan dia. Soalan nombor 2 ni. Ni soalan yang saya rasa paling simple lah setakat ni. Yang very straight to the point. Saya kena bagi soalan yang macam ni dulu. Untuk permulaan. Kalau tidak lagi apa menangis. Okay. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Okay, soalan yang pertama. Ini sama ada simpanan ataupun pelaburan lah antara dua tu. Sebab dua tu tadi saya dah saya dah explain kan. Saya sarankan beli buku contoh soalan USA ada semua untuk tingkatan 1 dan 3. Boleh. Cuma sekarang saya tak buat secara gabungan lagi. Saya go through by subtopik dulu. Label dulu kan cikgu. PRT. Pandai. Sabar. Okay, jom kita baca soalan. Okay, bismillah. Okey, Sarah menyimpan RM10,000 dalam sebuah bank dengan kadar faedah 3.8% setahun. Hitung nilai matang selepas 2 tahun jika faedah dikompaunkan setiap setengah tahun. Okey, first kali ini bawah tajuk simpanan kan? Okey, so dalam tajuk simpanan ni kita ada dua formula. Nak pakai faedah mudah ke faedah compound? Macam mana kita nak tahu faedah compound ke faedah mudah? Tengok dekat soalan. Ada tak perkataan compound? Faedah compound. Sebab kat sini dah mention siap-siap dah. Faedah compound. Jika faedah dikompaunkan. Walaupun dia tak sebut direct faedah compound. Cari faedah compound. Tapi ada perkataan compound ni confirm-confirm pakai faedah compound. Jawapan dia B cikgu. Ui lah jom ba. Okay. So pakai formula faedah compound. Apa formula faedah compound? MV sama dengan P kurungan 1 tambah R over N to the power of NT. Okay. RM10,000 ni apa? Assalamualaikum. P. Okay, thank you. 3.8% ni apa? R. Tapi ingat tadi pesanan cikgu. Kalau dapat R, cikgu suruh tukar jadi perpuluhan. So, berapakah? Tukar jadi perpuluhan jadi apa? 3.8 kan peratus. Maksudnya per seratus. Dapat berapa? Sifar 38. Okey, terima kasih. Okey, hitung nilai matang. Maksudnya dia cari MV lah. MV berapa selepas 2 tahun. 2 tahun ni apa ya? T. Okey, T kita dah dalam tahun dah. Okey, cun. Okey, jika dikompaunkan setiap setengah tahun. Setengah tahun ni apa ya? N dia 2 ke? 6 bulan. 6. Setengah tahun ni apa? Merujuk kepada nilai apa? N. Yes. Tapi N. Apa maksud N tadi? Macam tadi cikgu cakap. N tu maksudnya bilangan faedah dikompaunkan dalam setahun. Maksudnya setahun berapa kali dia compound. Yang ni dia bagi tahu. Dia compound setiap setengah tahun. Setengah tahun sekali. Kalau setahun berapa kali dia buat? Setengah tahun sekali. Kalau setahun berapa kali dia compound? 2. Betul. So daripada ayat setengah tahun ni awak keluarkan. Tulis macam ni. N sama dengan 2. Macam tu.
Macam mana nak kira setengah tu cikgu? Bukan nak kira setengah. Tengok maksud dia tadi. Sebab tu tadi saya kata Salin maksud N tu. N, apa maksud N? N ialah bilangan faedah dikompaunkan dalam setahun. Maksudnya dia tanya awak setahun tu berapa kali faedah tu dikompaunkan. Okay. Sebab tu dekat soalan ni tadi, dia tak cakap. Dia cuma bagi tahu faedah dikompaunkan setiap setengah tahun. Kalau setengah tahun, sekali. Kalau setahun, dua kalilah. Sebab setengah-setengah. So, N sama dengan 2. Okay. So, dah dapat dah semua maklumat kita. Baru masukkan dalam formula. Cikgu tunjuk nota lagi sekali tu boleh. Alamak, sat. Saya tulis ni dulu. Okay, MV yang kita nak cari. Okay, masih di situ. MV. P. P kita 10,000. Okay, 10,000. 1 tambah R. R kita, kita dah tukar jadi perpuluhan kan tadi. So, tulis dalam perpuluhan tu. Sifar perpuluhan sifar 38. Per dengan N. N kita tadi 2. Tutup kurungan. Kuasa. N darab T. N kita tadi 2. T kita 2. So, 2 darab 2. Kecil kat atas ni. Ataupun awak nak tulis 4 terus pun boleh. Okay. So, sekarang cara nak tekan calculator pula. Okay. Untuk nak tekan calculator, awak tak boleh tekan direct terus semua. Sebab nanti saya takut akan ada error nanti. So, macam mana nak tekan? Awak tekan satu-satu. N tu apa, Satna? Jadi sorang sangat pula. Okay. So, macam mana nak tekan calculator bila dapat macam ni? Awak tekan dulu yang dalam kurungan hak banyak ni, hak belakang ni. Cuba awak tekan, awak dapat berapa. Ataupun kalau awak takut, awak tekan yang ni dulu. Satu tambah jawapan ni. Cuba awak tekan yang dalam kurungan ni dulu. Yang ni tak mahu lagi. Cuba awak tekan, dapat berapa. Kira satu-satu. Saya tak mahu awak tekan sekaligus. Satu tambah. Siapa calculator macam saya boleh direct macam ni. Satu tambah sifar perpuluhan sifar 38 per 2. Kalau calculator awak boleh buat macam ni, boleh direct. Okay. Awak akan dapat 1.019. Okay, betul. Daripada jawapan ni tadi, tekan kuasa dulu. Ni kuasa berapa ni? Kuasa 4. Terus tekan kuasa 4. Ambil jawapan tadi, terus tekan kuasa ni. Kuasa. Nampak? Dia akan jadi answer kuasa 4. Tekan sama dengan dulu. Awak akan dapat macam ni. Kalau direct tak dapat ni, cikgu. Selalunya dapat lain. Sebab tu saya tak sarankan. Okay. Awak akan dapat 1.07 something-something macam ni kan? Awak jangan... macam ni lah. Jangan clear calculator. Biar je macam ni. Awak jangan... panjang sangat lah cikgu saya ambil 1.078 je lah. Jangan. Biar je macam ni. Terus tambah, terus darab dengan depan ni. Ambil answer ni tadi, terus saya tekan darab dengan 10,000. Sup! Macam ni. Dia lebih accurate. Kalau awak ambil berapa titik perpuluhan, bawa awak darab macam ni, nanti dia akan lari sikit jawapan awak tu. That's why saya ajak satu, satu, satu. So, baru tengok pilihan jawapan kat sini. Ada tak macam ni? Ada B, bola. Betul, dah siap, pandai. Kalau jawapan akhir kena bunda tak? Jawapan akhir sekali baru bunda. Selagi tak akhir, jangan bunda. Kalau tidak, jawapan akan lari. Okay. Dah siap. So, bila dapat macam ni, jangan tekan calculator direct. Macam tadi saya cakap, kira yang ni dulu. Buat kuasa dia dulu, baru darat depan. InsyaAllah awak berada di jalan yang benar. Buat satu-satu. Okay, kalau awak tekan direct terus, silap tekan. Astagfirullahalazim. Try
Sampai calculator je habis punah. Okay, settle. Okay, next. Tulislah jawapan ni tadi. Okay, next. Soalan daripada komputer saya. Yang ni kena salin. Okay, sambil-sambil tu nah tadi siapa nak nota tadi ni? Okay. Cikgu, esok ujian mat. Saya nak screenshot soalan tadi. Ni. Cikgu, nanti bagilah kami soalan yang berbelit sikit. Nanti mahir waktu jawab. Saya bukan tak mau bagi yang berbelit sikit. Sebab awak baru, saya baru ajak. Kalau saya bagi berbelit tu, saya pergi daripada 66 orang ni, tinggal saya seorang ke? Sebab saya ajar by stage. InsyaAllah awak akan dapat kalau awak ikut stages tu. Kalau awak lompat terus jatuh menjunam, lagi sakit kan? Okay, baik cikgu. Saya tahu, saya pernah ajar. Saya bagi soalan terus. Habis. Ngangor. Lepas tu dapat soalan, semua tinggal. Tak payah fikir lah. Okay, ni contoh soalan nombor 2 yang saya ambil daripada komputer saya. Okay, sambil-sambil tu awak boleh salin eh. Sambil-sambil saya salin. Hashim membeli 1,000 unit amanah saham nasional pada harga RM1 seunit. Pada akhir macam dalam kelas cikgu baca soalan tu ni. Pada akhir tahun dividen 7 sen seunit dan bonus 0.25 sen seunit diisytiharkan. Berapakah sana, saya tak baca komen awak pun, saya duk tulis ni. Berapakah nilai pulangannya? Cantik lah tu saya cikgu. Power lah cikgu. Okay. Saya tulis bahasa Melayu saja boleh? ROI kan cikgu, betul? Tapi ROI kena berhati-hati kan? Tadi saya cakap apa? Dia akan tricky dekat part pulangan, jumlah pulangan tu. Okay. Dah siap salin? Boleh saya mulakan? Boleh, okay. Okay, bismillah. Okay, sekali lagi kita baca. Okay, first sekali. Hashim membeli 1,000 unit amanah saham nasional. Okay, 1,000 unit ni apa? Dia beli saham lah. Saham tu banyak mana dia beli? Dia beli 1,000. Dia beli 1,000 saham. Saham kita panggil dalam bentuk unit. Sebab kita tak tahu saham tu in terms of apa. Okay.
So dia beli 1000 unit saham. Dia beli kat siapa? Daripada Amanah Saham Nasional. Amanah Saham lah. Okay, pada harga RM1 seunit. Oh, kan tadi dia beli 1000 unit. So harga dia RM1 satu. Kalau dia beli 1000, ah berapa ringgit? Ah ni. Okay. Pada akhir tahun, dividen 7 sen seunit. Okay. Dividen. Maksudnya, dia dapat dividen lah. 7 sen bagi seunit untuk dia punya dividen. Dan bonus. Bonus ni share bonus. Share bonus dia ialah 0.25 sen seunit diisytiharkan. Berapakah nilai pulangannya? Kita tahu, oh, kalau pulangan ROI lah. Senang je ROI. ROI jumlah pulangan bagi nilai pelaburan awal adalah 100%. Tapi masalah dia sekarang ialah cara orang nak kira pulangan dulu. Okay, setakat ni kita tahu. Okay, kita tulis dulu lah formula dia. Formula ROI ialah jumlah pulangan bahagi pelaburan awal, nilai pelaburan awal darab 100%. Okey. Okey, nilai pelaburan awal dia berapa? Mula-mula sekali dia buat keluar duit nak beli saham tu. Berapa ringgit dia buat keluar? Kita cari yang senang dulu. Ha, ni. Pelaburan awal berapa ringgit? Berapa ringgit dia keluarkan untuk dia beli saham mula-mula tadi tu? Ha, 1000 betul? 1000 ringgit. Okay. Pelaburan awal ni duit. So, RM. So, yang ni kita tahu. Oh, yang ni 1000 ringgit. Sebab satu seringgit, dia beli 1000 unit. So, 1000 ringgit lah. Okay. Nilai pelaburan awal dia kita dah tahu dah. RM1,000. Masalah sekarang ialah jumlah pulangan. Kenapa saya cakap bermasalah? Sebab pulangan dia ada banyak. Yang pertama, saya listkan dulu. Sekejap baru kita kira. Okey, pulangan dia yang pertama ialah dividen. Bila dia beli amanah saham, dia ada dividen. Ni dia beritahu dividen. Okey. Macam mana kita nak kira dividen? Dividen ni dia bagi tahu kat kita 7 sen seunit. So dia ada 1000 unit saham. So berapa dividen dia? Ambil 7 sen ni darab 1000. 7 sen macam mana nak tulis dalam ringgit? RM 0.07. Dia bukan 70 sen, 7 sen saja macam ni. Ni darab 1000 unit saham dia, berapa dividen dia dapat? Ah, 70 apa? RM70 tulis RM sekali. Saya takut awak tertukar dengan nilai saham dan juga duit. 70. Okey, 1000 darab 0.07. Okey, ingat 7 sen. Kalau awak tak buat dalam bentuk RM macam ni, kalau ambil macam ni je, 1000 darab 7. 7000 ni 7000 apa? 7000 sen. Kita nak berapa ringgit? So RM1 bersama 100. So bahagi 100 awak akan dapat 70. RM70 je lah. Bukan 700. Okay, sebab dia kata 7 sen seunit. So macam mana nak tulis 7 sen? Tulis macam ni. Be careful. 7 sen 0.07. Darab dengan 1000 unit. Okay, yang ni dia punya dividen baru. Okay, lepas tu dia ada cakap lagi, dia dapat bonus. Bonus dia pula berapa? Okay, be careful here. Yang ni bukan 25 sen. 0.25 sen. Maksudnya 1 sen pun tak sampai yang ni. So kalau dalam ringgit macam mana nak tulis ni? RM? Be careful. Kalau yang ni 7 sen. Kalau 0.25 sen, macam mana nak tulis? Dalam bentuk RM. Dia, ya kalau macam ni, kalau 1 sen 0.01.
Kalau satu sen. Yang ni satu sen pun tak sampai. Ah, ha, ni satu sen pun tak sampai. So, sifar perpuluhan. Ah, ha, yang ni berhati-hati. Sifar perpuluhan sifar sifar 25. Ha, macam ni. Kenapa? Awak tengok eh. Kalau dekat depan titik, rumah dia ringgit kan? Ringgit. Lepas titik ni puluh sen kan? Ha, puluh sen. Sini sen. Ha, kalau satu sen, ha, tulis sinilah 1.01. Ni disebabkan satu sen pun tak sampai, so belakang gang sen. Ha, sebab tu dia jadi sifar perpuluhan sifar sifar 25. Ha. Ni tricky part dia ni. Okay. Ha, share bonus dia maksudnya sikit sangat untuk jadi satu tu. Okay. Yang ni kalau untuk satu saham, dia ada beli 1,000 saham. So, darab dengan 1,000. So, berapa dia dapat? Ah, betul. RM2.50. Silap langkah habis. Ya, betul. Sebab tu saya kata, kena go through by stages. Okay. Ah, dapatlah RM2.50. Okay. So, kalau ikut tadi kita belajar, kalau amanah saham, dia mungkin akan dapat 3 jenis ni kan? Silap. Mana? Ah, ni. Amanah saham. Dia akan dapat dividen. Oh, ada tadi kat soalan tadi. Share bonus. Ada tadi kat soalan tadi. Keuntungan modal. Tak ada. Sebab apa? Keuntungan modal ni dia akan dapat kalau dia jual balik saham dia. Tapi in this case, dia tak jual balik pun. Sebab itulah tak ada keuntungan modal dia. So, dia punya pulangan dia ada 2 ni sajalah. Okay. So, dah dapat 2 ni. Okay. Baru kita boleh kira. Jom kita kira ROI. ROI sama dengan jumlah pulangan. Jumlah pulangan maksudnya yang ni tambah ni lah. Kan jumlah, jumlah tambah. Yang ni yang dia dapat, ni pun dia dapat tambah 2 tu. RM RM70 tambah RM RM2.50 per dengan RM1,000 tadi sebab pelaburan awal dia darab dengan 100%. So dapat berapa? Ingat jawapan kita bukan duit dah. Jawapan kita dalam bentuk percentage. Sebab kita darab peratus. Ha, so tak ada dah RM tu. So berapa jawapan kita? Be careful. Be careful. Assalamualaikum. Be careful. Okay, berhati-hati. RM70 tambah RM2.50 bahagi dengan 1,000. Tekan point. Ni macam ni. Lepas tu darab 100 sebab kita nak cari percentage. 7.25. 7.25 apa? 7.25 peratus. Sebab dia ROI. ROI dalam bentuk percentage. Percentage dia positif. Maksudnya dia untung lah ni. Okay, dah faham. Nak tengok soalan tadi, nak screenshot phone. Okay, nah ni. Awak swipe ke tepi bagi hilang komen. Ni soalan yang basic baru, okay. Belum tricky part. Maksudnya belum dia gabung lagi. Dia tak gabung lagi dengan dia nak beli saham tapi duit tak cukup. Dia nak pinjam dekat bank. Dia buat pinjaman dekat bank. Yang tu lagilah. Dia pinjam pula. Macam mana kalau pinjam ada faedah nu pula ni pula. Lagilah. Sebab tu saya kata kena cari soalan yang simple dulu. Saya selalu kata macam ni. Janganlah tinggal dah lepas ni. Jawablah satu pun okey. Subjek apa ni? Matematik. Simpanan dan pelaburan matematik tingkatan 3 bab 3. Cikgu boleh ajar kalau duit yang convert? Maksudnya? Nak convert duit apa tu? Dok dang hak mana? Oh, senang je. Alhamdulillah, dah faham. Nak tengok soalan tadi. Macam mana nak tahu positif ke negatif? Kalau positif macam lah. Nilai kita ni tak ada apa-apa. Kalau negatif, alamak, adakah soalan negatif kat sini?
Jaranglah jumpa. Tapi saya pernah jumpa sekali dua. Tapi dia sangat jarang. Cikgu, kalau jalan kerja macam ni dapat full mark kan? Ya. Ni dah sangat bagus ni sebab saya tunjuk by stages. By, maksudnya step by step. Kalau dapat macam ni, ah, memang pemeriksa ni bangga. Ah, yang susun cantik. Lepas kira ni, kira ni. Ah, memang bagus lah. Esok maths, exam maths. Wish me luck cikgu, insyaAllah. Cikgu, soalan gini biasanya bagaimana? Kalau exam dulu bahagian B, tapi kalau exam sekarang format UASA ni saya rasa kalau soalan macam ni bahagian A pun boleh, tapi dia tanya sikit je. Mungkin dia tanya satu soalan je. Bahagian B pun boleh, tapi dia tanya banyak sikit anak-anak dia. Cikgu, esok live lagi ke? Live, tapi esok pula tingkatan 2. Cikgu selalu buat live ni. Saat saya baca sesuatu di belakang. Cikgu selalu buat live ni bila je? Setiap hari Isnin sampai Isnin sampai Sabtu pukul 10 sampai 12 malam. Cara kira cikgu tak sempat. Nah ni. Cikgu soalan yang dia suruh cari tahun je. Channel cikgu. Jumlah dah cuma tahun dia nak dapat tu. Oh. Saya tengok ada tak soalan macam tu. Duit Turki dolar. Lepas tu nak berbeli tapi tak cukup pinjam. Lepas tu cas kredit tak faham. Allah, yang tu lagi lah. Yang tu duit pertukaran Turki lah apa semua tu. Yang tu pengetahuan am. Dia tak masuk dalam silibus. Selalunya yang tu awak kena belajar sendiri lah. Sebab benda tu ada kat basic. Masuk darjah 6 dulu. Kalau soalan dia ada percentage, dia kira macam mana? Percentage macam mana tu? Formula memang dia bagi ke dalam kertas. Ada certain formula dia akan bagi. Yang lain tu pandai-pandai lah. Matrix bila cikgu? Tak ada. Tahun berapa cikgu? Tahun apa? Cikgu buat live untuk tingkatan 3 hari apa? Hari Isnin dengan hari ni. Hari ni hari apa tau? Cikgu ada juga ke subjek SPM? Tak ada. Tak mau. Kenapa cikgu tekan answer kat calculator? Saya tak tekan answer pun. Saya terus tekan je. Contoh jawapan tadi tu, saya nak darab dengan 2. Saya terus darab 2. Tapi dekat calculator yang automatik dia akan detect jawapan tadi darab 2. Saya tak tekan jawapan pun. Kalau soalan nak cari rate interest macam mana saat-saat? Ni perniagaan ke kau? Matematik je. Ini matematik tingkatan 3. Simpanan dan pelaburan. Saat saya tengok lagi. Okay. Saat saya cari soalan ke hangpa yang terbalik kan tu eh. Cari tahun. Ada, saya pernah jumpa Sat. Ada tak kat komputer saya? Hari apa pula cikgu nak ajar tingkatan 3? Hari Isnin minggu depan. Ada kulangan. Kulangan in tahun. Simpanan. Lepas jumlah faedah, berapa faedah I? Saina, saya cari soalan. Susah pakai calculator FS570MS ni. Taklah. Dulu saya pakai yang tu. Saya pakai calculator tu sampai masuk universiti. Ni saya baru tukar je calculator ni. Amin, insyaAllah. Exam dipermudahkan. Hitung simpanan. Saat saya duduk cari soalan kat hangpa. Soalan satu lagi. Teng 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 teng. Penilaian matang. Kemudian
Sebenarnya saya sedang mencari soalan. Semua itu ni nak pulangan, pulangan tak payah. Pulangan tak nak. Harga seunit saham. Hello, tak ada pula. Cikgu, kalau dia minta hitung jumlah wang simpanan pada akhir tahun keempat macam mana? Akhir tahun keempat lah. Ha? Macam mana tu? Dah jumpa. Alah, saya ada soalan tu. Tapi buku tu ada dekat dekat rak. Dikompaunkan setiap suku tahun. Oh, kalau dikompaunkan setiap suku tahun, awak ingat suku tu maksudnya apa? Suku tu 1/4 kan? Suku tu maksudnya 1/4. So kalau setahun berapa kali suku? Ada 4 kali suku. So nilai N dia sama dengan 4. Awak nak ke soalan tu? Kalau soalan tu, saya kena ambil buku. Buku saya tu ada kat rak buku. Sat, 2 minit. Boleh? Sat, nak. Kau tengoklah ni dulu, Sat. Nampak tak jumpa. Fatah menyimpan sebanyak ini di bank kadarnya setahun jumpa sebenarnya tak ada. Cikgu calculated biasa ABC tu apa ya? Cira, ni awak ambil soalan mana? Nak kira soalan ni ke? Cikgu explain bab 6. Sat. Ha, apa? ABC tu apa? ABC tu maksudnya per. Tukang air pecahan. Menyimpan. Disebut bank dengan kadar. Okey, jom kita buat soalan Syirah tu. Syirah, copy lagi sekali, Syirah. Kita tulis. Jom kita buat soalan Syirah bagi tu. Yang tu dia nak cari tahun. Dia dah bagi siap-siap dah berapa duit faedah dia, berapa jumlah simpanan dia. Dia nak suruh kita kira berapa tahun dia simpan tu. Selepas berapa tahun. Syirah, copy balik. Paste. Tak kat bawah. Cikgu esok love tak? Tak. Love kat siapa pula? Syirah, cepat copy balik. Letak soalan tadi. Saya salin. Apa nama tadi? Ya Allah. Boleh pin ke? Sekejap.
Pin komen boleh ha. Ha tu ha, nampak tak? Tu saya pin. Okey, Fatah ke tu? Fatah. Okey. Fatah menyimpan. Okey, ni soalan last lah. Saya rasa saya kawan-kawan nak tanya. Menyimpan sebanyak 12,500 ringgit di sebuah bank dengan kadar faedah 2.3% setahun. Jumlah selepas X tahun. Sebuah bank dengan kadar 23 setahun. Dan lepas X tahun adalah RM13,937.50. Ha. Ni soalan dia. Betul tak Syira, check balik? Okay, ni kita buat soalan last lah. Lepas tu saya open lah siapa kawan-kawan awak nak tanya bab lain ke. Kita buat discussion sikit lagi. Oh, laptop saya pun nak habis bateri dah. Betul-betul. Okay, jom kita boleh tengok. kita bincang soalan ni ya. Soalan ni dia nak tanya tahun. Dia macam dia twist sikit in terms of dia nak tanya berapa duit simpanan dia selepas sekian. Dia tanya berapa tahun dia simpan supaya dia dapat yang ni. Okay. Dia nak cari nilai X tu. Okay, Fatah menyimpan sebanyak 12,500 tahun. Okay, 12,000 ni apa ya? Yang ni mewakili apa? Yang ni simpanan. So, kalau simpanan, dia ada dua formula. Yang mana satu? Faedah mudah ke faedah kompaun? Yang ni faedah mudah ke faedah kompaun? Yang ni nilai P, betul. Ini faedah mudah ke faedah kompaun? Yes, ini adalah faedah mudah sebab tak ada perkataan kompaun pun kat sini. So, formula dia satgi I sama dengan PRT. Okay, so yang ini adalah P. Di sebuah bank dengan kadar faedah 2.3% ni. Ni apa? R. Macam mana tukar? Tukar saya nak dalam bentuk perpuluhan. Berapa dapat? R sama dengan sifar perpuluhan 0.23, betul. Jangan careless ya. Ramai juga salah kat nak tukar ni. Okay. Jumlah selepas X tahun. Tahun dia tak tahu ni dia punya T. PRT. So, I dia. Yang ni apa ni? Yang ni I ke? Ini tricky part sikit kat sini. Yang ni apa ya? Ini I ke? Takkanlah I lagi banyak daripada dia simpan. Mustahil. Yang ni apa? P. P ni kat atas ni tadi P. T yang ni X. Yang ni adalah jumlah. Betul? Alah ni jumlah sama dengan prinsipal tambah faedah. Ni jumlah dia. Jumlah sama dengan prinsipal tambah faedah. Tapi bila kita nak kira, kita tak mahu jumlah. Kita nak faedah je. Boleh tak kita cari faedah saja? Boleh. Tolaklah. Jumlah ni tolak dengan prinsipal. Kita dapat faedah saja. Okay. So, awak cuba kira dulu. Faedah dapat berapa? I sama dengan, ambil ni, tolak ni. I sama dengan RM13,937.50. Tolak dengan RM12,500.
tolak prinsipal dia. So awak akan dapat 1,000 9 tolak 5 RM4,437.50 ini adalah kita punya faedah. Okay, so catat sikit kat situ. So boleh tak kita nak kira I equals to PRT ni? Boleh? At maths ke ni? Rasa macam pernah belajar masa first diploma dulu. Bukan at maths ni, matematik biasa je. Ni matematik tingkatan 3. Kalau syllabus sekarang lah. Kalau syllabus dulu tu, tak. I tu mahu ke ini faedah ke? Betul. I ni adalah faedah. Bahasa Inggeris dia interest. So kita dah dapat dah maklumat kita. IPRT. Okay, now dah boleh masuk dalam formula ni. Okay. I kita dah ada dah. Ni cikgu buat turun lah. Besar sikit. I sama dengan PRT. I kita dah ada dah. RM14,437.50. P kita dah ada dah. RM12,500. R kita dah ada dah. 0.023. T X. Okay, macam tu. Faedah mudah ke ni? Ya. Macam mana kita tahu ini adalah faedah mudah? Sebab tak ada perkataan compound pun kat sini. Okay, so now apa yang kita boleh buat ialah awak simplify this one dulu. Ni darab ni dapat berapa? Lepas tu tak pergi, boleh buat main sini. Tapi darab dulu lah. Tak mau bagi confuse. Kita darab dulu. RM12,500 darab dengan 0.023. Awak akan dapat RM287.50. Betul. Saya tulis dulu. Cikgu tulis step by step. Tapi kalau awak pandai, awak boleh skip. RM287.50 darab dengan X dapat RM287.50 X lah. X ni jangan lupa, okay? Okay, lepas tu yang ni. Yang ni masih lagi kat sini sebab kita tak buat apa-apa lagi kan? Okay, ingat tak kita belajar basic algebra dulu? Kalau kita nak X, kita nak kena pindah kan? Kita nak X. So, X stay kat sini. Siapa yang kacau X? Ni, tepi ni yang kacau X. Nyah kau daripada sini. So, this one yang kena pindah. Pindah pergi sana. Ni apa operasi dia ni? Duduk dekat-dekat ni. Assalamualaikum. Duduk dekat-dekat pula. Ni duduk dekat-dekat ni haram. Darab. So, pindah dia akan jadi bahagi nanti. Okay. So, this side awak akan dapat. Yang ni masih di sini kan? So, yang ni duduk atas. RM1,437.50 bahagi RM287.50. Dapatlah nilai X. Cuba tekan kalkulator. Darab dekat sini sebab duduk dekat-dekat ni. So, bila kita pindah dia sebab kita nak tinggalkan X ni sorang-sorang. So, dia akan jadi bahagi. So, tekanlah kalkulator. RM1,437.50 bahagi dengan RM287.50. Awak akan dapat 5. X sama dengan 5. X tadi apa? X tadi adalah tahun. So, 5 tahun. 5 tahun ke cikgu? Betul. Senang faham pula. Ya, sebab yang ni faedah mudah. Senanglah. Yang susah tadi, faedah mudah tak ada masalah. Walaupun dia tukar pun tak balik sikit. Faedah mudah tak ada masalah. Faedah compound pun tak ada masalah. Cuma faedah compound awak akan jumpa masalah. Cuma dia bila dia tu putak-putak macam ni lah. Yang bermasalah nanti pelaburan. Waktu awak nak identify dia punya pulangan tu. Cikgu ajak OI sebab susah. Ya, betul. Yang tadi tu, cikgu ajak OI tu. Tu baru satu keadaan yang saya bagi. Yang ni tadi. Tu belum saya masuk kredit dengan hutang lagi.
Pelaburan cikgu nak ajar. Eh, pelaburan ni dah. Tadi dah. Okay, dah. Penat saya cakap. Cikgu macam mana nak tahu N tu faedah compound tu? Okay dah. Sekarang ni santai-santai je. Sebelum sampai pukul 12, kita santai-santai. Tanya soalan yang tak perlu... Tak perlu kira. Saya nak screenshot. Awak nak screenshot apa pula? Alamak. Awak nak screenshot yang mana satu ni? Nak bab 6 cikgu. Bab 6 form 3. Form 3 bab 6 tajuk apa ya? Satu, saya tengok. Alah cikgu Sat. Ha? Tangent. Oh, tangent. Pelan rendungakan eh. Eh? Sat-sat apa yang Sat ni? Cikgu, alah Sat nak tanya. Tanya nak habis dah. Ha? Ha? Apa? Apa ni? And... Bab 5, form 5 ada teh. Sat, saya dah lepas ada komen-komen kat atas tu. Sat lah, Sat lah. Okay, yang ni tak tepi. Okay. Kawan awak tanya-tanya, bab 6. Tingkatan 3 ya. Tingkatan 3, bab 6. Tingkatan 3, bab 6. Tajuknya ialah sudut dan tangent bagi bulatan. Okay. Sekejap, saya simplifikan sikit. 2, 7, 3. Oh, tajuk ni. Tajuk ni kena lukis. Buku apa cikgu? Buku nota saya lah. Tu tajuk sudut dan tangent bulatan ni, dia kena lukis. Dia tak boleh explain saja. Sebab dia kena tunjuk. Tangent tu dia bucu. Jumpa kat bucu ni, bucu ni. Minggu depan lah kita buat tajuk ni. Boleh? Minggu depan. Nak tahu macam mana nak dapat faedah compound dalam bulan yang N tu? Tolonglah blur dari tadi. Faedah compound dalam bulan. Ha? Sat 77. Soalan awak nak soalan dia apa? Dia nak tanya apa yang nak dalam bulan tu? Soalan dia nak cari apa? Nak cari tempoh? Lepas tu tukar jadi bulan? Ke macam mana? MV sama dengan P tu kan? Maksudnya exam ni semua. Tak apalah. Yang dah lambat tu. Yang lambat tu. Kita redha. Tahun ke bulan kot. Allah akbar. Garis lurus. Apa ni? Kalau bab pasal skala form 3, cikgu boleh explain. Skala? Skala? Skala apa pula dah? Lukisan berskala? Dah lah hari tu, hari Isnin kita dah buat lah. Scale drawing. Scale drawing. Saya baru je buat hari tu. Pi tengok dekat video saya. Live saya, pi tengok kat YouTube. Dekat profile saya ada yang bentuk Instagram IG tu. Tekan kat situ ada YouTube. Saya dah upload dah yang Isnin hari tu. Cikgu ajar kredit pula. Boleh. Tapi hari ni dah tak sempat lah. Kredit dengan hutang pun agak berat. Fungsi trigo. Fungsi trigo. Maksudnya? Ni saya tanya yang tingkatan 3 ke tau? Fungsi trigo ke nisbah trigonometri? Ampun ni. Handsome cikgu hari ni. Bukan hari ni je. Hari-hari handsome. Chapter 5. Nisbah trigonometri. Trigonometric ratio. Nisbah tu pun susah cikgu. 263. Sat, saya tengok. 263. Nak tengok. Tenggadang-gadang. Ya Allah. Nisbah ni tak susah. Senang. Okay. Untuk saya review sikit kan. Bukan review lah. Simplify sikit untuk bab 5 dulu. Okay. Bab 4 sama-sama.
Okey, untuk bab 5, nisbah trigonometri ni, kan dalam tajuk ni dia hanya ada segitiga bersudut tegak kan? Awak tahu apa itu segitiga bersudut tegak? Yang ada 90 degree kat tapak ujung tu, lepas tu dia ada atas dengan bawah tu. Okey. So, untuk segitiga bersudut tegak ni, awak kena kenal dulu tiga benda ni. Iaitu sudut bertentangan, sudut bersebelahan dan sudut berhadapan. Bertentangan bersebelahan dengan hipotenus. Ha, tiga ni, kena kenal tiga ni. Pusinglah kok mana pun, awak kena identify tiga benda halah ni, insya-Allah boleh jawab. Okey. Saya leave dulu cikgu, esok exam insya-Allah dia pemudahkan. Lama tak tengok cikgu live ni. Hai. Gulak weh. Sin cos tangent kah? Ya. Yeah. Badak. Badak mana pula dah? Alas. Yang apa? Soh kah tua tu? Ah, kalau soh ingat sin. Sin opposite over hypotenuse. Cos sama dengan adjacent over hypotenuse. Toa tangent sama dengan opposite over adjacent. Itu kalau English punya term lah. So kalau awak boleh ingat kedudukan sudut bersebelahan bertentangan dengan hypotenuse tu, baru boleh cari, nak cari sudut ke. Okay. Ke lower je. Doakan saya dulu exam kali ni, insyaAllah. Ajar sains juga ke? Tak. Maths je. Cikgu YouTube, cikgu nama apa? Pergi tengok dekat profile TikTok saya tu. Ada kat situ. Klik tu. Cikgu ajar form 5 ke? Tak. Bukan tak, tak nak. Saya nak fokus lower form je. Kalau lower form awak tak cantik, habis SPM ke laut. Okay. Lepas tu, dalam bab 5 tu, lepas awak dah tahu cara nak cari cos, sin dengan tangent tu, awak kena pandai pula cari, nak cari sudut saja. Okay. Kalau sudut pula macam mana? Maksudnya kalau tangent kan, tangent theta sama dengan sekian. Tangent tu pindah pergi sana. Dia akan jadi shift tangent. So dia akan tinggal theta saja. Sama juga untuk sin dan juga cos. Lepas tu dia banyak guna teorem Pythagoras juga dalam bab ni. Sebab dia kan segitiga bersudut tegak. So itu antaranya yang selalu guna. Lepas tu awak kena pandai tekan kalkulator. Macam mana nak tekan sudut dalam, macam mana darjah nak tukar kepada minit menggunakan kalkulator. Untuk tajuk sin cos tangent ni, nisbah trigonometri. Tapi yang paling banyak lagi, paling banyak sekali perkaitan antara teorem Pythagoras dalam tajuk ni. Sebab dia segitiga bersudut tegak. Saya cuba sarankan, cikgu cuba sarankan aliran apa untuk next year. Math jadi best kalau faham betul. Sebab tu saya nak bagi faham dulu. Terima kasih atas perkongsian cikgu. Sama-sama. Cikgu bila nak guna tan negatif tu? Tan negatif. Oh, bukan tan negatif nama dia. Shift tangent. Ataupun shift tangent lah. Tangent negatif satu kat atas tu kan. Shift tangent tu. Bila nak guna tu, bila kita nak cari sudut saja. Selalunya kan, dia akan bagi tangent theta sama dengan sudut bertentangan bahagi dengan sudut bersebelahan. Betul? Itu kalau tangent theta. Tapi kalau kita nak cari theta saja, sudut saja, tangent tu kena pindah pi sebelah. So, pindah tangent tu dia akan jadi shift tangent. Tangent negatif 1. Tangent negatif 1, sudut bersebelahan tadi, sudut bertentangan per dengan sudut bersebelahan. Shift tangent tu apa? Shift tangent tu awak tekan kat kereta. Shift tangent. Dia jadilah tangent negatif 1 kat atas tu. Bila kita pindah macam kita belajar pindah-pindah tu, kalau darab, pindah jadi bahagi. Tambah, pindah jadi tolak. So, tangent kalau pindah, dia akan jadi tangent negatif 1. Cikgu, kalau bentuk piawai dalam pecahan macam mana nak kira?
sama je macam bahagi. Kan bentuk piawai kan ada kalau operasi bahagi macam mana? Ah, macam itulah. Sebenarnya pecahan tu adalah bahagi. Okey, apa lagi untuk tingkatan 3 saja? Sebab hari ni gelaran tingkatan, giliran tingkatan 3. Ah, apa lagi nak tanya? Ding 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 ding. Bab 9. Garis lurus. Garis lurus. First, kena kenal macam mana nak cari kecerunan. Kecerunan awak dah belajar waktu tingkatan 1 dalam tajuk koordinat. Lepas tu, kecerunan awak dah belajar juga waktu tingkatan 2. Kecerunan garis lurus ada juga kat tingkatan 2. So, kecerunan ada 3 jenis formula. Lepas tu, dekat dalam tajuk garis lurus ni juga, awak kena tahu macam mana nak baca gambar rajah. Kadang dia akan bagi pintasan X, pintasan Y, persilangan. Kalau persilangan, nilai apa akan jadi kosong? Kalau pintasan X, nilai apa yang akan jadi kosong? Awak kena pandai baca gambar rajah satu. Kalau dekat, tajuk gambar garis lurus lah. Sebab dia akan banyak gambar rajah. Lagi satu, basic persamaan garis lurus tu. Y equals to MX tambah C kan? So, dalam persamaan Y sama dengan MX tambah C tu, dia boleh tanya M nak cari macam mana. Dia boleh tanya C nak cari macam mana. Dia boleh tanya X koordinat nak cari macam mana. X dengan Y tu. So, dia boleh pusing-pusing tu. Pelan dan dengarkan cikgu. Cikgu kalau per kan, macam 1/3. 1 tu pindah jadi bahagi ke darab? 3 kalau pindah dia jadi darab. Kalau 1 pindah jadi apa? Okey macam ni. Soalan kawan awak, dia kata kalau 1/3, bila kita pindah dia jadi apa? Macam tu. Okey, 1/3 maksudnya 1/3. Kalau kita nak pindah 3 saja, tinggal tu bahagi. So, pergi sana dia akan jadi darab. Okay, satu yang tinggal tu, dia duduk dia tinggal dengan siapa? Kalau satu tu dia ada tinggal dengan orang lain, contoh tadi soalan dia, 1/3x. So, yang tinggal kat situ, 1x tinggal. So, 1x tu operasi dia darab. So, pindah dia akan jadi bahagi juga. Dia kena tengok juga siapa yang tinggal dengan satu tu after that. Kalau dia tinggal seorang-seorang, it can be tolak. Maksudnya kalau satu tu duduk seorang-seorang dia, pindah pergi sana nanti dia akan jadi tolak. Sebab kalau tak ada apa-apa simbol dekat satu tu, dia dikira sebagai tambah. Kalau dia tak ada geng siapa-siapalah kat situ. Okay? Saya sakit kepala lah. Saya cakap banyak sangat kot hari ni. Okay, lagi? Dah pukul 12. Cinderella mohon diri. Pelan dan dongakan cikgu. Pelan dan dongakan. Pelan dan dongakan perlukan imajinasi. Maksudnya awak kena pandai imagine. Kalau saya nak pelan. Pelan maksudnya pandangan daripada atas kan. So kalaulah buku ni. Buku ni kan 3D. Kan awak boleh nampak tepi, depan, atas, bawah. So, this is 3D shape. So, kalau saya kata, apakah pandangan daripada atas? Maksudnya awak akan nampak satu surface ni je. Segi empat tepat. Sebab tu kalau pelan dan dongakan, dia kena pandai imagine. Kalau saya kata, kalau nampak daripada tepi. Tepi nampak bentuk macam ni saja pula. Kalau tak reti imagine tu, wallahualam bisawak. Bukan cikgu, macam 1/3 kalau kita nak pindah satu jadi apa? Itulah tadi saya kata. Kalau satu tu dia tinggal seorang-seorang kat situ, dia boleh jadi apa-apa je. Kalau awak pindah 3 tu. Tapi kalau awak nak, kan 1/3, kalau awak nak pindah satu tu, 3 tak mau pindah, satu tu je nak pindah. Tak boleh. Cannot. Hari Ahad ni saya exam cikgu, doakan saya lulus. Amin. InsyaAllah. Lokal cikgu ha. Bab 3 cikgu. Tadi bab 3. Amin. Okey dah. Dah sakit kepala saya.
Jom tidur je. Dah jom. Jom tidur. Okay, so itu saja untuk hari ni. InsyaAllah esok kita masuk tingkatan 2 pula. Okay, if I'm not mistaken, esok tingkatan 2 saya cover tajuk kecerunan garis lurus. So siapa yang nak tanya pasal garis lurus tu, esok pun boleh masuk. Thank you cikgu. Esok petang buat live tak? Tak mah. Bye semua. Terima kasih cikgu. Thank you cikgu sama-sama. Terima kasih juga ampa semua. Sudi belajar matematik. Terima kasih. Walaupun ampa kata matematik ni susah kan? Tapi kalau kita faham senang kan? Thank you cikgu. Doakan saya dapat exam. Amin insyaAllah. Terima kasih cikgu sama-sama. Doakan saya juga sentiasa digunakan kesihatan yang baik. Dipermudahkan segala urusan, dikelilingi orang yang baik-baik. InsyaAllah. Awak pun semoga dipermudahkan untuk belajar matematik. Walaupun susah kadang-kadang nak kena hafal formula lah. InsyaAllah mudah faham konsep. InsyaAllah senanglah buat latihan. Amin. InsyaAllah. Amin, amin, amin. InsyaAllah. Awak tahu tak? Awak tahu kan? Awak dah tengok kan dekat profil saya? Saya kan sebelum ni saya accident. So ni, nampak tak tu? Ni kursi roda saya. Doakan saya lulus mat cikgu hari Ahad exam. Lambat lagi. InsyaAllah, amin. Betul tak kena bayar pun. Betul. Sama-samalah kita doa masing-masing. Awak doa kat saya doa kat awak. Okay? Saya tolong awak belajar. Awak tolong doakan saya. InsyaAllah sama-sama. Buat live petang cikgu. Tak habis lagi duk pujuk saya. Itulah. Satgi. Ampun selalu balik sekolah pukul berapa? Susah exam mat bahagian C. Taklah. Senang je. Cikgu esok cikgu buat live ke? Buat pukul 10 malam. Balik pukul 2 cikgu. Pukul 3 cikgu. Esok cuti. Saya tak sekolah esok. Seronok je. Ni orang Kedah lah ni. Jebat duduk Kedah kat mana? Selalunya 1:30. So hari Jumaat. So Ganu. Ganu pun cuti juga. Sama macam kena. Penang cuti sekolah sebab ayam tak ada. Tak ada lagi ke? Kan saya dah tengok kau viral kat TikTok. Ada yang dah ada lah, ada yang tak ada lah. Tapi lo ni dah ada. Ada dah. Cikgu ajar form berapa? 1, 2, 3. Buat cikgu. Buat. Saya dulu sekolah Gemayan. Cikgu ajar tingkatan berapa? Awak nak tingkatan berapa? Semua ada. Okay dah. So lepas ni saya nak buat link untuk live esok. Lepas tu dengan record video untuk esok. Satgi, kalau awak rajin, bukan satgi lah, esok lah. Esok balik sekolah nanti awak komen dekat, awak komen dekat video live saya untuk malam esok. Kalau ramai komen untuk live petang esok, insyaAllah saya pertimbangkan. Okay? Komen dekat video live malam esok. Maksudnya kan satgi saya akan upload video untuk live malam esok macam biasa. Awak komen kat situ, cikgu buat petang sekali, buat petang sekali untuk kami dekatan 3. Kalau komen banyak, komen dekat video tu, insyaAllah saya pertimbangkan. Saya tak janji, saya pertimbangkan. Okay? Bukan komen malam ni, esok pun boleh, esok pagi. Okay, kalau saya tengok ramai, insyaAllah saya pertimbangkan. Saya tak janji ya. Selagi boleh nerok, nerok lagi. Nerok tu apa? Doa Jumaat guys. Puja saya balik. Ya Allah. Ayak ada, Karen tak ada, tak tahu. Duk gila-gila tak ada ni. Betul? Tadi saya pun tak ada ayak. Form 4 tak ajak ke? Saya tak mau ajak lagi setakat ni. Saya ajak form 4 tu form 3 dulu. Nerok. Nerok desak. Bahasa apa tu? Ganu ke? Cikgu ajarlah form 4 sekali. Boleh tak cikgu? Belum lagi. InsyaAllah suatu hari nanti. InsyaAllah.
Tapi untuk masa terdekat ni belum lagi. Semua orang utara ni. Bukan desak pujuk. Ya cikgu lorat Terengganu. Oh, neruk. Betul ke sebutan dia? Neruk. Selagi boleh neruk, neruk. Gitu. Betul. Okeylah dah. Okeylah, itu saja untuk hari ini. Terima kasih yang join. Sama-samalah. Doa, okey? Awak doa kat saya doa kat awak. Semoga dia pemudahkan faham matematik, dia pemudahkan untuk belajar untuk exam. Ingat semua. Ingat niat kita, betul kan niat? Belajar untuk apa? Kerana Allah. Jangan sekadar untuk lulus exam je. Okeylah. So itu saja. Jumpa lagi esok. Assalamualaikum. Selamat malam. Terima kasih.